السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. إيه غرب أسمع نجى. طرنا ضاي. إيه غرب الصوبان مو. إيه جوم بناني. إيه غاوكم قارم من مين كندو؟ إيه غوا. آه. أنقال دا غلا يا. آه. حتى ورنيجي. حتى ورنيجي. إيه غاوكم ده الجنر يا. جنر. يو. إيه مين الجنر؟ إيه ننقص سوقي. ننقص سوقي. يو. ننقص سوقنا فرانجين كون دكانو. إيه خد ده اللي سوقه. آه يو كون يو كون تلي سوقه. آه ها. نفرانجين كون دكانو. يبو. بس فرانجين كابانة كم غا فرانس. يبو. أوانجى سوقه مبوا كتاو. أصلاً أنت. سينا جوجو سينا ماسرو. يبو. Yang nunggu. Kengkeng ke? Muka siri. Kengkeng ni ke? Kengkeng baru dah hati ni. Kau ke kan kamu? Kau ke asiroba mama siro iri. Kau ke kengkeng tu kengkeng. Aku tak kengkeng jemunu. Ya bo. Orang jemunu do kondo jinga. Ya bo. Orang jemunu kamu boleh ada. Ya bo. Masih perancing kau nganu. Ya bo. Anti kau nganu. Ya bo. Ya bo. Ya bo. Ya bo. Do kau yang jingko. Ya bo. Asa asa ante. Kita kengkeng ina duro koto. Ah kengkeng ina duro koto. Aku mumpung hari. Ina aku kau sentring. Walah ina aku kau sentring. Muka siri. Walah ganda tu ibu ngapari. Ya bo. Wah katerinkan. Udah hati orang dengan. Mokasiri, mokasiri. Awak kian. Hati kia. Oni ken minyak 24 resi 24. Awak kian. Ogra lampu lampu. Ken kalsin kau di kontrol keng. Ya boleh boleh. Walau awak keng keng kita suang rumah keme. Ya boleh. Walau angka keng keng keng. Mokasiri. Mian Franci kau ogra kau drogotore. Awak kian. Kasih Franci kapan yang muka kandi. Ya boleh. Suang kumbu anda. Hindu kau muka suang kumbu ini. Ya boleh. Kita ingat kau kunci kau kau masuk alhamdulillah. Awak kian. Walau no keng ni. Mokasiri, mokasiri. Ina karahu ko kasentringa. Oh sentring ko. Haranjing ko. Sentring. Ibu na ko sentring. Hai, okem peto ko. Ibu na premier ki hai kundo. Aning aning kasing kiringa kundo. Wah. Masih mau bisa saya. Mokasiri, mokasiri. Ogan, ayo suka ramai. Ke premier kena yang kata. Iya bo. Premier tena anjili tau. Awak kian. Wah, ama irodo habanu. Mokasiri, mokasiri. Osu kuragi aniu. Kuragi. Kita tengah nak putih ni serendo kurampur endaga. Aput nak kuro kurampur endaga. Awak kian. Oh misiran ambasad ni tiere. Keni abrisi senyaga ni den. Iya. Wala keni misiran ambasad. Deringa, dong kurangnya di tangan ka, kian kanta area dengan dengan jawab sih. Ya bo. Walak kian kanta area ni. Ya bo ya bo. Walak kian dega, buat kita lagi. Anggap tu mereka. Ya bo kian. Salam alaikum. Kian kau dengan apa?